officially launched the PIBD Ramadan Eco Bazaar. Bagi mengukuhkan ekonomi negara dan menggalakkan amalan perniagaan yang mampan, Bank Islam Brunei Darussalam BIBD melancarkan Bazar Eco Ramadan BIBD di BIBD Connex di Taman Mahkota Jubli Emas di Ibu Negara. Bazar Eco Ramadan BIBD disokong dengan kerjasama Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Majlis Perubahan Iklim Kebangsaan Brunei, Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi Jastri di bawah Kementerian Pembangunan serta NGO tempatan. Selaras dengan wawasan Brunei dan gaya hidup mampan, bazar ini menggalakkan penggunaan BIBD Quick Pay untuk transaksi sekaligus mempromosi pasaran tanpa tunai. Persatuan Pertiwi Daerah Belait mengendalikan projek tradisi jualan amal tahunan yang memberi peluang kepada orang ramai mendapatkan pelbagai jenis biskut, kek dan kuih muih. Jualan amal yang diadakan di Dewan Pejabat Daerah Seria disertai 25 penjaja. Jualan dibuka bagi kunjungan orang ramai sehingga penghujung Ramadan. Print Plus Sendirian Berhad menandatangani perjanjian bersama rakan-rakan kongsi dalam penerbitan dan penciptaan kandungan digital sempena sambutan ulang tahun Hari Kebangsaan ke-40. Kerjasama ini akan melibatkan usaha dalam mempromosikan dan menerbitkan kempen Hari Kebangsaan ke-40 melalui seluruh platform multimedia digital. Kemahiran kroshe atau mengait mampu menjana pendapatan. Salah seorang lepasan graduan Universiti Islam Sultan Sharif Ali Unisa manfaatkan hobi sejak di bangku sekolah rendah lagi dengan menjadikan hobi kroshe sebagai perniagaan. Signature kami punya bag mini size yang bersaiz mini. Alhamdulillah penerimaan pelanggan kami sangat memberansangkanlah. Kami pun tak expect jua pasal baru-baru mula jua kan kami menjual backpack daripada manik yang dibuat daripada manik dan yarn benang yang dikait atelah. Menghasilkan backpack dengan menggunakan manik yang berlainan bentuk dan benang yang berlainan saiz, Mahira.co mempunyai pelanggannya tersendiri. Meskipun tidak terlepas daripada cabaran perniagaan, yang menjadi satu kepuasan apabila keinginan pelanggan dapat direalisasikan. Saingan itu memang normal lah dalam bisnes. So kami cuba untuk membuat yang kelainan lah, uniknya kami punya bag atau and kami cuba bersaing secara sehat and support each other juga. Dayang Hazikah melahirkan harapan agar para belia meneruskan usaha dan tidak putus asa untuk mencuba kerana setiap usaha itu pasti akan ada hasilnya. Sebut saja kek gulung tapak kuda, sememangnya tidak lagi asing di negara ini dan merupakan hidangan pemanis mulut hari raya. Kini, kek tersebut boleh didapati tanpa menunggu hari raya apabila beberapa pengusaha tempatan menjadikan kek gulung tapak kuda sebagai sumber mata pencarian mereka. Dengan bentuk bulat seperti kuih bahulu gulung, namun apabila dipotong, kek ini akan kelihatan seperti tapak kuda dengan tekstur lembut di luar serta mempunyai inti yang pelbagai. Tidak hanya di negara ini, kek ini juga mendapat sambutan dan permintaan daripada negara jiran. Melihat akan peluang itu, beberapa pengusaha di negara ini mengambil inisiatif dengan mengetengahkan kek gulung tapak kuda masing-masing.
Apa yang penting, kualiti kek dan menepati cita rasa pelanggan sangat dititik beratkan. Kami ianya sangat membanggakan and then kami turut mengambil peluang itu untuk membuat tapak kuda jual masa ini lah walaupun bukan waktu raya. Dengan menggunakan bahan-bahan yang terbaik dan dalam masa sama we keep on learning juga untuk membagi kek yang berkualiti. Yang mana yang baik kami teruskan, di mana yang tidak bagus kami improvekan. Dari social media tu ia bagi peluang lah untuk try to give confidence untuk orang jual-jual and promo sanang back in days memang payah lah kan promo. So now macam it's easily spread lah from the social media tu. Di samping beroleh keuntungan daripada hasil jualan kek gulung tapak kuda, maklum balas daripada pelanggan penting dalam memastikan kualiti dalam setiap kek yang dihasilkan terus terjamin. Usaha seumpamanya perlu terus diberikan sokongan dalam mencari rezeki di samping salah satu usaha ke arah mengurangkan pengangguran di negara ini.